soalan saya main, ingin kepastian daripada ustaz. Yang pertama, saya selalu puasa sunat tiap-tiap hari Isnin dan Khamis. Masalahnya baru-baru ini ada orang tua tegur saya bahawa bulan Zulkaedah tak boleh puasa sunat. Betul ke? Tak betul. Mana pula bulan Zulkaedah tak boleh puasa sunat? Tak puasa sunat aku. Tak aje dengar. Nah, yang tak boleh puasa sunat ialah bulan Ramadan. Tak boleh. Nah. Ada. Sebab kita wajib puasa, puasa wajib. Puasa sunat je yang kering kan kita. Boleh tak terang dengan lebih lanjut pasal puasa sunat ni? Akan datanglah bab puasa sunat dalam kitab Hidayatul Salikin ataupun surah-surah lain dekat arah tu. Kalau kita puasa sunat atau puasa bulan Ramadan, betul ke kalau kita mandi dan gosok gigi lepas asar, puasa kita jadi makruh? Jawabnya, bukan puasa kita jadi makruh. Tak, pendapat yang muktamad dalam mazhab Syafi'i mengatakan jika kita ni berpuasa sama ada wardu ataupun sunat, maka makruh kita membersihkan mulut selepas masuk waktu zuhur. Bukan puasa kita makruh. Faham baik? Perbuatan kita gigonyoh gigi itu makruh. Puasa mudah makruh. Itu pendapat yang dipatua dalam mazhab Syafi'i. Pendapat yang dipilih pula oleh Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, tidak makruh. Imam Nawawi adalah ulama mustahid juga dalam mazhab Syafi'i. Jadi siapa yang nak gonyoh gigi pada zuhur atau asar juga, tak ada masalah. Kerana ini benda khilafiah. Dalam mazhab Syafi'i sendiri ada dua pendapat. Pendapat yang muktamad, makruh gonyoh gigi lepas masuk waktu zuhur. Pendapat Imam Nawawi, seorang ulama besar juga, tidak mengapa. Neh. Puasa tak makruh perbuatan.